mengkapirkan orang mengikut hukum daripada Ustaz Pah, dia pun tumpang kapir orang. Hak kapir orang pun mati dah, hak kena kapir pun mati dah. Tok Guru duduk hidup lagi pun ada. Puak ni mati dah. Ni macam mana soalan akidah di alam berzah ni? Macam mana si mati ni ada dalam alam berzah? Mana ditanyanya seorang anak Adam apabila kembali ke pangkuan Allah SWT? Allah SWT. Maka ditanyanya ya Polan bin Sipolan. Sesungguhnya mati itu benar. Alam kubur itu benar. Sesaan kubur itu benar. Surga neraka itu benar. Dua malaikat kepada kamu benar. Bila datangnya malaikat mungka dan angkir kepada kamu. Jangan kamu gurun dan gentar. Bila ditanya, jawablah dengan lidah yang fasih. Siapa Tuhan kamu? Allahu Rabbi. Siapa nabi pengulu kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siapa imam kamu Al-Quran? Mana kiblat kamu Baitullah? Siapa saudara kamu? Macam mana ustaz-ustaz pas nak jawab? Kamu dah mengajar mereka mengkafirkan sesama Islam. Bagaimana mereka nak jawab persoalan mereka mungkin nangkir di alam barzah? Takkan nabi jawab muslimin, muslimat, saudaraku mu jangan pelawak. Hang jangan pembohong katong kedah. Masa hang duk di dunia kerana kuat dalam perjuangan politik sanggup kapiak sebagai orang yang lain kapiak orang lain. Macam mana nak jawab depan malaikat muka dan nangkir. Ini soal akidah. Dan Tok Guru yang mengajak jangan anggap kata dia terlepas tuan. Tok Guru yang menipu jangan anggap kata dia terlepas. Allah cerita dalam Quran wa naktubu ma qaddamu wa asaruhum. Cuba balik Ustaz-Ustaz Pah, baca Surah Yasin. Baca, tak percaya Anwar Abbas. Aku akan tulis perbuatan mereka. kejahatan tangan mereka yang mengajak ilmu yang salah. Diikuti akan muridnya. Maka dosa baginya ibarat ombak laut yang bertimpa-timpa. Tuan-tuan. nam Surah Yasin. Sebab tu kadang-kadang kita pergi mengajikan Togu. Yang betul dengan politik. Togu yang betul yang tak main politik. Dia kata, beringat tuan-tuan, akhir zaman ni kita bimbang, takut orang alim masuk neraka dulu daripada orang jahil. Sebab ulama' pah ni bukan maksum. Mereka bukan terlepas daripada dosa. Kalau mereka hanya mempermainkan politik, karena kepentingan mengenepikan suatu tuntutan agama. Dan bila disebutnya ustaz yang sebenar bercakap soal hukum, Bimbang takut orang alim. Masuk neraka dulu orang jahil. Maka dalil. Balik buka surah Nahlu. Ayat 25. Auzubillah ibn syaitanir rajim. Liahmilu auzaruhum kamilatai yawmal khiyamah. Wa min auzaril ladhina yudhilunahum biqara'an. Ala sa'ama yadhirun. Sadaqallahul azim. Bila mana jelah ayat ni supaya katanya Allah mereka akan menanggung sepenuh-penuhnya dosa di bau mereka sehingga ke hari kiamat. Maknanya bila sebut sepenuh-penuh dosa akan ditanggung di pikul dek mereka sehingga ke hari kiamat, maknanya satu patih tuan-tuan. Wa min -tuan. auzaril ladzina yuzillunahum biqari'almi dan sebagian dosa juga mereka akan tanggung yakni orang yang disesatkan oleh mereka kerana mereka tidak mengetahui kalau sebahagian pun dapat tanggung hak 100 tanggung dah hak sebahagian lagi 50 100 campur 50 jadi 150 hak 50 lagi tuan tubuh kena tanggung pasal apa berdosa kerana tak mengaji sebab ilmu tu wajib talabul ilmi fadhatan ala kulli muslim muslimat tak mengaji ilmu perkara wajib maka ditanggung juga akan dosa maka 50 ni anak murid tanggung hak 50 puluh anak murid tok guru tanggung hak 100 patih dia pemohong dia tanggung Kalau Tok Guru 150 Anak murid 50 Siapa nak terjun dulu Jangan main tuan Tok Guru ni Jangan duk ingat kata maksud Allah tak mungkin janjilah Maha Tuhan Dunia bercakaplah. lah Fitnah lah setakat yang boleh Dan saya nak peringatkan kepada Umat Islam Hatta li Siapa memang hatta saya sendiri Jangan anggap kata apa saya cakap semua betul. Melainkan kena siasat. Ya ayuhal ladhina amanu inja akum fasikum binabain patabayanu. Antusibu khaman bijahala. Fatusbihu ala ma fatum nadimin. Surah Al-Hujurat ayat 6. Wahai orang beriman. Apabila datang seorang fasik kepada kamu membawa kabar berita. Maka siasatlah kebenarannya. Antusibu khaman bijahala. Takut bencana akan menimpa kaum kamu atas sebab kejahilan kamu. Fatus bihu ala ma fa'altum nadimin. Kamu akan menyesal pada satu hari nanti, kata Allah. Sebab tu soalan diajukan oleh semua Fitnah memfitnah yang banyak. Inilah Tuhan jelas dalam Quran. Bila mana kamu sebagai orang yang beriman, kata Allah. Datang seorang fasik kepada kamu membawa kabar berita. Maka Tuhan kata siasat kebenaran. Siapa dia manusia fasik yang diceritakan kita tafsir? Manusia fasik ialah manusia yang mengada-ngadakan cerita. Hak tak ada direka bagi jadi cerita. Yang tu saya nak serah kepada yang buat amat surat izam. Sebab buat reka cerita Nabi Ibrahim ni ke, reka, reka cerita cekap. Sebab tu Tuhan kata bila mana datang seorang manusia bersebab fasik kepada kamu. Yang membawa kabar berita. Maka siasat kebenaran. Saya bagi sejam boleh yang buat amat. Sejam kita bagi kat dia. Seorang sejam. Jadi mananya bila datang pasir dengan bawa berita, kena siasat. Siasat kebenaran. Jangan percaya dulu. Nidak. Yang nak cakap soal Islam. Yang nak cakap membangun bersama Islam. Orang main pemohong pun dia percaya. Bawa cerita fitnah pun dia percaya. Reka cerita hatadak bagi ada pun percaya. Bawa cerita berbalah pun dia percaya. Maka kalau percayanya tanpa siasat kata Allah. Antusibu khaman bijahala. Bencana akan menimpa kaum kamu atas sebab kejahilan kamu. Bila hari ini tuan-tuan apa dia bencana? Perpecahan umat Islam ini merupakan satu bencana. Yang amat kita takut. Wala takunu kalladzina tafarruku waqtalafu min ba'di maja'awumul bayinaj. Wa ula lahum azabun azim. Sesungguhnya azab Allah itu amat dahsyat. Akibat daripada berbalah. Sebab tu hari ini berlaku di bumi Palestin tuan saya nak contoh sikit. Umat Islam Palestin adalah bumi milik mereka. Tapi Yahudi laknatullah Israel penumpang di bumi Palestin sejak tahun 1948. Tapi hari ini kenapa Yahudi laknatullah Israel mengambil alih bumi Palestin? Karena umat Palestin berbalah. Bila umat Palestin berbalah, Hamas patah berbalah. Hari ini kebanggaan Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis, di bumi Palestin. Hari ini menjadi milik siapa? Karena akibat berbalah, maka hancur sebuah kerajaan Islam Palestin. Begitu juga berlaku di Iraq. Hamas, siapa dia patah? Siapa dia Sunni? Siapa dia Syiah? Siapa dia Kurdis? Balah Amerika Lanatullah. Hancur bumi Iraq. Di Malaysia hari ini tuan-tuan, tak mustahil. Yang berbalah siapa? Pah dengan UMNO. Saya bimbang balik pulau bayar lepas, pas terpelau amno terlepas, akhirnya DAP akan rampas. Benar ni tak mustahil. Kalau tukar kerajaan tuan-tuan, saya bisik dengan Muhammad Saudara Azam tadi. Kalau tukar kerajaan dengan otomatik akan tukar dasar. Mana kau kajian baru dia takkan amal dasar kajian yang ada pada hari ini. Yang kita bimbang kalau berlaku perubahan dasar, ni pegawai-pegawai kerajaan ni. Apa yang tak diberi ke Simeon di kerajaan. Hatta gaji daripada umur 55 sampai 58 tahun kita khidmat. Besara. Maka dibayarnya elang besara. Gaji besara. Sampai ke hari ayat. Sampai sambung mungkin kepada isteri. Sambung sampai ke anak. Kalau itu dasar kerajaan bahasa nasional UMNO. Kalau pegawai kerajaan konon nak tukar kerajaan. Maka otomatik akan tukar dasar. Kalau dia tukar dasar tuan-tuan tiba elok pencen bersara, dia kata nah lansam 10 ribu atas dasar kajian baru, maka tak ada pencen sampai seumur hidup. Gamak panjang hidup, panjang umur, hang carilah muka sendiri. Apa nak jadi? Hari ini istimewa pegawai kajian, pencin sampai mati. Mati kita, bini boleh. Mati bini, anak boleh. Tukar kerajaan, akhirnya JAP kata, Pah, masa tu ditutup mulut oleh pihak DAP. Macam laku di Perak, macam laku di Selangor pula ni. Betul tak, Wabi? Yeah. Buat ni tak boleh kata apa dah. Hassan Ali pun tak boleh bercerah dah. Tak boleh main tangan tu dah. Dulu bercerah, tuan-tuan. Allah, kalau tukar kajian Selangor, kita nak apa arak. Nak apa judi? Nak apa yang membelacong? Nak apa rumah urut. Tukar kerajaan, tuan-tuan. Kelang arak tu ada situ. Ha tak pernah jual arak terbuka, jual terbuka. Kemudian zaman Kaitoyo 1300, 700 ada lesen. 600 rumah urut cara haram, 1300. Mei dia perintah 4500 rumah urut yang ada di Selangor lah. Mei lah bersara Ustaz Hassan. Mei abad kontangan tu ni. Bawa pah dah kembali. Siapa dia? Yang menerajui kajian. Dibonekakan walaupun Khalid Ibrahim Melayu. Siapa pegang lesen rumah urut? Siapa pegang lesen arak? Roni Liu. Roni Liu jual begitu ya Ustaz Hasan Ali. Lu Ustaz Hasan itu lu esko agama. Lu jaga itu Islam. Oh. Itu lesen lu punya tangan. loh. Apa boleh buat? Apa Ustaz Hasan boleh kata? Kalau Ustaz Hasan kritik, ambil tindakan. Nah, gantung. Sampai dibicarakan yang Muhammad. Kenapa? Karena utasan. Cuba nak tunjuk kata dia bela Islam. Tapi apabila kuasa boleh ke tangan bukan Islam. Maka utasan Ali. Jangan dabik dada. Saya bimbang kalau kuasa negara jatuh ke tangan DAP. Pas akan dipalat. Akan jadi kuda tunggangan. Umat Islam akan jadi mangsa politik. Kerana pengkhianatan pas dan pikir terhadap orang Melayu Islam Malaysia. Ini perkara tak mustahil tuan. Sebab sejarah dah dibuktikan. Al-Quran telah membenarkan kita. Dua keadaan berlaku. Terutama Iraq dan Palestin. Apakah mustahil perkara ini tak berlaku di Malaysia? Sebab tu saya kata tuan-tuan dan puan-puan. Apa yang kita kerjasama pada hari ini UMNO. Dengan kaum bukan Islam. Tak salah dari segi Islam. Sebab itu UMNO lebih tepat dengan kena Al-Quran. Apabila kita berkawan dengan KP tuan. Tuhan membenarkan. Sebab apa Nabi buat, kita buat. La yanhaikumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Walam yukhrijukum min diyarikum. Antabaruhum wa tubsitu ilayhim. Inna Allah hayul musitin. Aku tak larang kamu, kata Allah. Berbaik dengan mereka kafir Yang tak perang kamu agama. Kafir yang tak usir kamu daripada bumi tanah air kamu. Sesungguhnya kata Allah. Aku mencintai mereka yang adil dan jujur. Sebab tu kita kawan dengan kapir MCA MRC, tuan. MCA masih Kapir yang sama-sama menuntut kemerdekaan dengan kita. MCA MRC. Kapir yang sama-sama membangunkan ekonomi negara. MCA MRC. Menghormati perlembagaan negara. MCA MRC. Tidak biadab kepada raja-raja Melayu. MCA MRC mengakui. Setiap perantri Melayu adalah perantri Malaysia. Maknanya mereka adalah zimi. Kapir yang boleh berkawan berbeza dengan DAP. Kalau PAS kata boleh kawan dengan DAP, saya nak beritahu tuan-tuan. Walaupun Allah Ta'ala tak sebut dalam Quran, DAP perangai buat ni. Tak ni orang PAS layak buruk kata tu. Kalau kata tuan kata tak boleh, mana ada tuan sebut DAP dalam Quran? Buat ni dia cakap boleh tau buat ni. Saya nak beritahu memang tuan tak sebut DAP dalam Quran. Tapi Tuhan jelas dia al Quran. Ayat yang saya baca awal yang boleh, Surah Mumtahana, Surah ke-60, Ayat ke-8, boleh. Surah Mumtahana, Surah ke-60, Ayat ke 9 tak boleh. Auzubillah minasyatani rajim. Innama yanhakimullahu anilladzina qatalukum fiddin wa akhrajukum min diyarikum. wa tahru ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa'ulai kawmul zalimun. Sadaqallahul azim. Aku melarang kamu, kata Allah, berbaik dengan mereka kafir. Yang perang kamu agama. Kafir yang mengusir kamu dari kampung halaman kamu, negeri kamu. Kalau kafir ini kamu ambil buat kawan. Kapat untuk mengusir kamu dari kampung halaman kamu. Kamulah orang yang zalim kata Allah. Hari ini kita nak tengok siapa zalim. Kalau kata DAP dibela oleh PAS. Saya nak beritahu tuan-tuan DAP. Siapa yang kata langkah mayat aku dulu kau nak jadikan Malaysia ni negara Islam? Karpasing! Siapa yang nak menolak negara Islam tanggut langkah mayat? Karpasing! Tapi bila tanya ni Aziz, Alhamdulillah, DAP sekarang dah berfaham tentang Islam. Sejak berkawan dengan Pah, porah! Bunyi pun DAP dah faham tentang Islam bila berkawan dengan Pah. Takdir Allah Ta'ala dalam Dewan Parlimen baru ni. Maka dicabar oleh saudara Zulkifir Nordin, Yang Muhammad Zulkifir Nordin. Kalau sebenarlah DAP Paham Islam terbidi, dakwa oleh pihak PAS. Saya minta Yang Muhammad Jelutong Kapasing sila